Assalamualaikum. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Alhamdulillah, tanpa kita membuang masa, kita buka majlis itu. Buka majlis dulu dengan ummul kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A'udzubillahi min Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihilhu fala mudhillalah wa man yudlilhu fala hadiyalah wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Yang saya hormati dan kasihi Ustaz Sinar telah pun bersama-sama dengan kita. Yang saya ucapkan syukur dan alhamdulillah kepada peserta-peserta kuliah online. Alhamdulillah kita masih lagi dapat bersama-sama pada malam ini untuk siri kuliah yang seterusnya. Dan insya-Allah pada malam ini juga kita merupakan tajuk ulang kaji juga, iaitu sinergi dengan ruqyah. Okey, so insya-Allah saya akan saya akan monitor dan moderate grup daripada jauh, dan insya-Allah untuk sesi soal jawab nanti saya akan masuk sekali lagi. Okey, tanpa saya membuang masa, saya menyerahkan majlis pada malam ini untuk meneruskan sesi kuliah kepada Ustaz Sinar. Okey, silakan. Terima kasih Coach. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bersyukur kita kepada Allah kerana dipertemukan lagi pada majlis ilmu malam ini. Pada malam ini saya akan bentangkan kuliah berkenaan herba. Dan memang ada beberapa kali kita sampaikan kuliah berkenaan herba. Dan saya membuat keputusan dari masa ke masa apabila saya tambah nota saya, terutama nota slide dengan herba-herba baru, maka saya akan buat lagi kuliah berkenaan herba untuk menambah pengetahuan kita. Kuliah tidaklah secara mendalam tentang herba, tetapi diharapkan dengan kita berikan kuliah berkenaan herba akan menarik minat orang-orang yang ingin mendalami ilmu ruqyah untuk juga belajar lebih lanjut berkenaan dengan herba jika berpeluang. Dan sebenarnya berkenaan dengan, saya buka slide sebelum saya teruskan. Ya. Oke, saya teruskan. Herba adalah satu ilmu tersendiri. Ada orang yang pakar herba
dia merawat dengan herba berbagai jenis penyakit. Dan suatu ketika dulu, sebelum ada perubatan modern, perubatan kimia, obat-obatan kimia yang dicampur dengan cepatan tertentu, obat utama pada zaman dahulu adalah herba. Herba sama ada digunakan secara individu ataupun herba itu digabungkan. Dan sebenarnya lebih tepat lagi bukan herba tetapi rawatan alami, yaitu pengobatan melalui sumber alam. Apabila rawatan melalui sumber alam, bukan hanya tumbuh-tumbuhan kita gunakan, kita juga mungkin gunakan sumber alam seperti air. Kita juga mungkin boleh gunakan sesuatu yang bersumber dari binatang, seperti madu. Sebab madu sebenarnya diambil daripada sarang lebah. Lebah itu bukanlah tumbuhan. Ia menghirup bunga-bungaan. Tapi madu itu daripada lebah. Nah, begitu juga kita gunakan kasturi, minyak kasturi. Kasturi itu ada dua jenis. Ada kasturi daripada herba, daripada tumbuhan. Ada kasturi daripada bintil di perut rusa jantan. Dan dia lebih luas disebut sebagai rawatan dari sumber alam, rawatan alami. Dan kalau dalam ilmu berkaitan ruqyah syariah, ia disebut sebagai tibun nabawi, pengobatan cara Nabi. Tibun nabawi adalah istilah yang luas. Sebenarnya ruqyah syariah adalah masuk dalam kategori tibun nabawi. Herba-herba juga termasuk dalam kategori tibun nabawi. Bekam juga adalah termasuk dalam tibun nabawi. Sebab Nabi ada hadis membenarkan rawatan secara bekam. Jadi apabila kita sebut herba, sebenarnya kita merujuk juga kepada benda-benda sumber-sumber alam. Rawatan dengan sumber alam, rawatan alami. Yang dikatakan sinergi ini adalah kita gabungkan. Kita baca ruqyah juga, ada masanya juga kita beri pesakit makanan herba ataupun menggunakan bahan-bahan herba seperti untuk mandi, untuk sapu di kulit. Dan apabila kita gabungkan, contohnya herba itu kita bacakan ayat ruqyah, dikatakanlah sinergi herba dengan ruqyah. Itu yang kita maksudkan. Pendahuluan seperti yang telah saya beritahu tadi, herba adalah rawatan dalam kategori tibun nabawi, termasuk juga bekam dan ruqyah syariah. Dan rawatan-rawatan ini boleh digabungkan. Ruqyah syariah boleh digabungkan dengan rawatan herba, boleh digabungkan dengan rawatan bekam. Dan ada masanya perlu ada rawatan gabungan. Sebagai contoh, penyakit asal mungkin berpunca daripada gangguan jin. Dan ia sesuai untuk dirawat dengan ruqyah syariah. Namun, telah melarat atau merebak punca penyakit daripada gangguan jin, merebak menjadi penyakit fizikal di tubuh. Seperti membengkak, tubuh badan membengkak, kaki lumpuh, penyakit kulit, dan sebagainya. Maka ketika itu adalah sesuai rawatan ruqyah digabungkan dengan herba. Jika ada sakit kulit, mungkin sesuai disapukan dengan minyak zaitun. Dan minyak zaitun itu dibacakan ruqyah untuk mendapatkan keberkat
keberkahan. Minyak zaitun tu dah berkah. Ditambah lagi dengan bacaan ayat suci Al-Quran, bertambah-tambah lagi keberkahan atau keberkatan, rawatan. Ada berbagai jenis herba atau rawatan daripada sumber alam. Dalam kuliah ini akan diterangkan beberapa herba terpilih. Dan mungkin malam ini kita akan kemukakan lagi penerangan kepada herba yang sebelum ini tidak diterangkan. Dan ada mungkin yang kita ulang kaji, dan mungkin ada sebahagian yang kita skip, tidak terangkan, bergantung kepada masa kita. Oke, saya teruskan. Kita akan bermula dengan mengenali herba kurma. Kurma ini antara yang disyorkan oleh peruqyah dalam ruqyah syariah, kurma. Jadi kita lihat beberapa perkara berkenaan dengan kurma. Nah, ini ada gambar kurma. Kurma ada kurma kering, ada kurma basah. Kurma kering disebut tamar, kurma basah disebut rutab. Kurma ini dalam bahasa Inggris disebut dates. Ejaan dia hampir sama dengan ejaan hari bulan, tari. Tari atau hari bulan juga disebut dates dalam bahasa Inggris. Kalau singular, satu, tunggal, mufrad, date. Kalau hari bulan. Kalau banyak, kita sebut tarikh, beberapa tarikh kita sebut dates. Tetapi dalam bahasa untuk kurma, dia memang ujung dia ada s. Sebutan dia dates, ada s. Atau dates palm, pokok kurma. Nama saintifik bagi kurma adalah Phoenix dactylifera. Orang Arab menyebutnya tamar, kalau kurma kering. Sebenarnya kurma ini ada banyak nama. Bila dia kering, nama lain tamar. Bila dia basah, nama lain. Ada beberapa nama. Dalam Al-Quran ada menyebut berkenaan kurma atau tamar. Saya tidak akan tunjukkan ayatnya, nanti cari sendiri di surah, di kitab Al-Quran dan terjemahnya. Yang saya hanya sebutkan, ia berantaranya yang disebut di surah Al-An'am ayat 99 dan ayat 141. Dan Nabi juga, Rasulullah SAW ada menyebut berkenaan kurma. Antara salah satu hadis Nabi, Rasulullah SAW bersabda, sesiapa yang berpagi-pagi makan 7 biji kurma ajwa, niscaya racun dan sihir tidak dapat memudaratkannya sepanjang hari tersebut. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Seterusnya, kandungan kurma ini ada banyak kandungan zat galian. Antara kandungan yang ada dalam kurma yang baik untuk tubuh badan ialah magnesium. Magnesium ini baik untuk jantung, untuk saraf. Kalau orang yang stres, depression, bagus makan sesuatu yang mengandung banyak magnesium. Orang yang rasa lenguh-lenguh, dan kurma ini ada magnesium, ia juga ada kalsium. Kalsium ini baik untuk tulang dan otot. Ia juga ada ferrum atau lebih dikenali dengan nama zat besi. Ferrum ini baik untuk darah dan kulit. Ia juga mengandung vitamin B1 dan B2. Vitamin B1, B2 ini adalah baik untuk jantung, otak, dan sel darah.
Ia juga mengandungi vitamin E yang baik untuk penglihatan dan imun sistem. Dan banyak lagi yang ada. Ini saya senaraikan sebahagian sahaja. Buah kurma ini banyak kandungan mineralnya. Antara khasiat kurma, ia boleh dimakan bersama madu untuk merawat cirit-birit. Jus kurma pula boleh membantu sakit insomnia, yaitu orang yang sukar tidur. Boleh minum jus kurma pada malam hari. Kurma yang ditumbuk halus lalu disapukan pada kaki yang bengkak juga bagus untuk merawat kaki yang bengkak. Meminum air kurma yang direndam semalaman boleh membantu sakit sembelit. 3 biji kurma dimakan bersama madu 2 jam sebelum tidur boleh membantu sakit lemah tenaga batin seorang lelaki. Dan banyak lagi, saya cuma senaraikan beberapa khasiat kurma. Antara khasiat kurma dari sudut ilmu ruqyah syar'i adalah pertama, memakan 7 butir kurma setiap hari boleh mencegah dari kemudaratan racun, terutama kurma yang disebut kurma ajwa. Kedua, memakan 7 butir kurma juga setiap hari boleh mencegah daripada kesan kemudaratan sihir. Dan ada hadis Nabi seperti yang kita sebutkan sebelum ini. Sekarang kita berpindah kepada satu lagi sumber alam. Ini bukanlah herba, bukanlah daun-daunan, tapi ia sumber alam yang penting untuk kehidupan manusia dan boleh dijadikan sebagai bahan rawatan. Dan yang mudah kita cari, yaitu air. Nama Inggris air adalah water. Nama saintifiknya H2O, yaitu ia gabungan 2 molekul hidrogen dan 1 molekul oksigen. Apabila bercantum molekul-molekul ini, jadilah ia air. Bahasa Arab pula air ini disebut ma'a, ma'in atau ma'un. Dia bergantung konteks ayat, ada bergantung ayat dan dia akan disebut ma'in, bergantung konteks ayat dia akan disebut ma'un. Antara ayat Al-Quran yang ada menyebutkan berkenaan air adalah surah Al-Baqarah 164, dan siapa yang biasa membaca ayat ruqyah tentu mengenali surah Al-Baqarah ayat 164 ini adalah sebahagian daripada ayat-ayat ruqyah. Dan juga boleh juga kita lihat surah Al-Anbiya ayat 30 yang menyebut berkenaan air. Dan air ini sangat penting. Manusia tidak boleh hidup tanpa air. Mungkin satu hari tidak minum bolehlah, tapi kalau berhari, berminggu, manusia akan mati. Bukan saja manusia, kehidupan dunia, binatang, tumbuh-tumbuhan, Allah telah jadikan bergantung kepada air kehidupan. Sekiranya tidak ada air, tidak adalah kehidupan. Itulah apabila orang menghantar roket ke planet-planet seperti Marikh, untuk mereka menentukan bolehkah hidup di planet-planet tersebut, ahli saintis biasanya akan melihat sumber air. Adakah air di tempat tersebut? Jika ada air, ada harapan boleh kehidupan di situ. Tapi kalau tidak ada air, kesimpulannya memang planet itu tiada penghuninya, tidak ada kehidupan dan tidak boleh dijadikan tempat tinggal. Jadi air amat penting kepada manusia, kepada hidupan.
Dan ada hadis Nabi berkenaan air, antaranya salah satu hadis ini yaitu pada suatu hari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam masuk ke kebun milik Abul Haytham bin At-Taihan. Lalu baginda Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, yang maksudnya, jika engkau mempunyai air minuman yang sudah disimpankan semalaman dalam bekas, maka berikanlah kepada kami. Jika tiada, maka berikanlah kami air yang tidak disimpan di dalam bekas. Dan kandungan air ada banyak. Terutama air mineral. Dia berbeza dengan air suling atau reverse osmosis. Reverse osmosis adalah air yang paling bersih, namun isi kandungan mineral pun tidak ada. Dia sekadar air, tidak ada apa-apa zat galian. Dia telah ditapis. Dia bersih tapi tidak ada zat galian. Kalau air mineral, dia mengandung banyak zat galian. Antaranya kalsium, magnesium, kalium, natrium, klorida, fosfat, dan banyak lagi. Ini istilah-istilah sains. Siapa pernah belajar sains di sekolah menengah mungkin pernah jumpa istilah-istilah ini. Aset air pun ada banyak. Yang paling penting ya kepada manusia dan kehidupan lain seperti binatang dan tumbuh-tumbuhan untuk kita hidup. Allah telah jadikan air ini sebagai sumber utama untuk kehidupan hidup. Manusia hidup, binatang hidup, tumbuh-tumbuhan hidup. Tanpa air, manusia akan mati. Jadi ia amat penting. Antara khasiat air adalah ia membantu penghadaman dan penyerapan makanan. Ia membantu perkumuhan bahan buangan daripada usus dan buah pinggang. Air juga memberikan kelancaran pergerakan sendi. Hampir 92% kandungan darah adalah air. Dan darah adalah sistem pengangkutan yang berfungsi mengagikan nutrien zat makanan ke seluruh tubuh. Jika kita hendak seluruh tubuh kita mendapat keberkahan, ambil air, bacakan ayat-ayat suci Al-Quran, minum, dan air yang dibacakan ayat-ayat suci Al-Quran itu akan ikut mengalir bersama darah dan pergi ke seluruh urat saraf kita, ke tubuh kita. Dan setiap sudut, setiap urat-urat saraf kita akan mendapat keberkahan daripada air ruqyah. Dan jika ada jin yang bersembunyi dalam tubuh kita, dia mungkin terkena akan air yang telah diruqyah tersebut dan memberi kesan yang kepada jin itu, dan akhirnya mungkin menyebabkan jin itu akan lari keluar dari tubuh manusia yang sakit. Khasiat air dari sudut ilmu ruqyah syariah, dan saya telah terangkan juga sedikit tadi, adalah berikut. Biasanya seseorang membaca doa dan ayat-ayat Al-Quran, lalu dihembus nafas ke arah air, dan air tersebut diminum atau dibuat mandi oleh orang yang sakit, terutama orang yang sakit akibat gangguan jin. Air juga boleh merawat penyakit-penyakit lain. Ada hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam daripada Ibnu Umar radhiyallahu an bahwa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pernah bersabda yang bermaksud, demam adalah sebahagian kecil daripada hembusan uap api neraka. Maka sejukkanlah ia dengan air. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Apabila dikatakan hadis riwayat Bukhari atau riwayat Muslim, itu menunjukkan dia hadis sahih. Dan apabila kedua-dua ulama hadis
ini meriwayatkan hadis yang sama, Imam Bukhari juga meriwayatkan hadis yang sama, Imam Muslim juga meriwayatkan hadis yang sama, hadis itu tinggi taraf kesahihannya. Yang disebut hadis itu muttafaqun alaih. Kalau ada pernah kita baca, ada dalam kurungan, selepas kita baca hadis, lepas itu ada dalam kurungan dikatakan hadis muttafaqun alaihi, bermakna itu hadis yang paling sahih. Sebab hadis itu diriwayatkan oleh dua imam besar dalam bidang hadis, yaitu Imam Bukhari dan Imam Muslim. Apabila hadis itu disebut hadis muttafaqun alaihi. Jadi dalam hadis ini pelajaran yang kita dapat bahwa air boleh digunakan untuk rawatan sakit. Antara dia dalam hadis ini demam. Demam boleh dirawat dengan, pertama demam panas, boleh dirawat dengan air. Sama ada air kita minum, tualak dibasahkan air, baru lepas itu diletakkan di dahi. Berbagai cara kita boleh gunakan air untuk merawat. Dan air yang terbaik, terutama dalam rawatan Islam, dalam ruqyah syariah, adalah air zam-zam. Jika ingin membuat air ruqyah, kalau ada air zam-zam, lagi bagus. Sebenarnya air zam-zam, kalau tidak kita bacakan ruqyah juga, kita minum sahaja begitu pun, memang dah berkhasiat. Kalau air zam-zam, air yang berkah, memang Allah telah jadikan air zam-zam air yang berkah, banyak isi kandungan mineral dalam air zam-zam tersebut. Dan kita kena ingat, air zam-zam mengalir di kawasan Mekah, di bawah tanah, di Masjidil Haram. Di Masjidil Haram, setiap hari orang solat, berzikir, baca ayat Quran. Jadi air zam-zam itu setiap hari, setiap masa dari pagi ke malam sampai ke subuh, ada orang membaca ayat-ayat Al-Quran di sana, dan dia secara tidak langsung air zam-zam itu dibaca Al-Quran setiap hari. Tapi untuk menjadikan lagi bagus, apabila kita ada air zam-zam, tidak salah untuk kita bacakan lagi ayat-ayat Al-Quran, doa-doa sebelum kita minum. Sebab ada hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam seperti yang dipaparkan di screen, diriwayatkan daripada Jabir bin Abdullah. Beliau berkata, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, yang bermaksud air zam-zam tergantung pada tujuan ia diminum. Jadi apabila kita minum air zam-zam, kita niatlah, kita nak kesembuhan, kita nak cergas pemikiran, kita seorang pelajar ingin hati terang, kita niat, kita berdoa lah sebelum kita minum air zam-zam. Seterusnya kita pergi ke herba seterusnya, yaitu zaitun. Zaitun ini dalam bahasa Inggris disebut olive. Kalau minyak zaitun, olive oil. Nama saintifik zaitun adalah Oli europaea. Saya tak pasti sama ada betul atau tidak sebutan saya, sebab ini biasanya kalau bahasa-bahasa saintifik ini adalah berdasarkan bahasa Latin. Bahasa Latin ini berbeza sebutan daripada bahasa Melayu dan bahasa Inggris. Oli europaea atau europaea. Dan Al-Quran ada banyak menyebut berkenaan zaitun, pohon zaitun. Antaranya surah At-Tin ayat 1 hingga 3, surah Al-An'am ayat 141, surah An-Nahl ayat 11, surah An-Nur ayat 35. Dan Nabi sendiri ada menyebut berkenaan zaitun. Antara hadis tersebut ialah hadis ini
Uqbah bin Amir meriwayatkan bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, hendaklah kamu menggunakan pohon berkah ini, yaitu minyak zaitun. Berubatlah dengannya, kerana sesungguhnya ia adalah penyembuh kepada penyakit buasir. Hadis riwayat Tabarani. Dan dikatakan status hadis ini adalah hasan. Maksud hasan ini, hadis berstatus hasan, dia adalah ranking, kalau ranking hadis, dia adalah nombor 2 selepas hadis sahih. Dia hampir-hampir sahih, tapi karena ada syarat ketat dalam hadis sahih itu dia tidak terpenuhi, dia menjadi hadis hasan. Tapi hadis hasan bukanlah hadis dhaif. Dia adalah ranking kedua dalam status hadis selepas hadis sahih. Dan di sini dalam hadis ini kita nampak bahwa Nabi mengatakan pohon zaitun ini pohon yang berkah, mempunyai banyak keberkahan, banyak khasiat, dan dia boleh digunakan untuk menyembuhkan penyakit. Dan dalam hadis itu disebut salah satu contohnya penyakit buasir. Dan seterusnya, dari sudut saintifik pula, minyak zaitun ini mengandungi mineral seperti potasium, magnesium, kalsium, zat besi, omega 3, omega 6, dan sebagian besar vitamin. Berbagai vitamin seperti vitamin E, vitamin B, vitamin C, vitamin D, vitamin E ada dalam minyak zaitun. Inilah antara herba yang terbaik untuk digunakan jika seseorang ada sakit, terutama sakit gangguan jin, sakit sihir, malah sakit ain. Sebab sebelum kita bacakan ayat-ayat ruqyah ke atas minyak zaitun ini memang banyak khasiat. Memang banyak vitamin bagus untuk manusia. Minyak zaitun ini banyak dibuat kajian. Bukan dan kajian ini dibuat oleh orang-orang barat sendiri, banyak membuat kajian. Ahli saintis. Antaranya di University Oxford, England, dan University Kobe, Jepun. Ini antara universiti berprestij di dunia ini, antara universiti berprestij adalah University Oxford dan University Kobe. Dari kajian yang dibuat menunjukkan minyak zaitun dapat mencegah daripada terkena sakit kanser. Malah ada mengatakan kalau sudah kena sakit kanser, bagus makan minyak zaitun sebagai rawatan. Cuma jangan tinggalkan juga rawatan-rawatan lain, rawatan-rawatan di hospital. Minyak zaitun ini sangat banyak khasiat. Saya akan sebutkan beberapa secara laju sahaja. Antaranya, minyak zaitun boleh mengawal kolesterol. Siapa yang ada kolesterol tinggi, bagus minum minyak zaitun. Minyak zaitun melindungi pembuluh darah daripada penyakit. Ia boleh mengawal tekanan darah tinggi. Ia boleh mengurangkan risiko penyakit jantung. Ia boleh mencegah dan merawat kanser. Ia boleh mencegah dan merawat penyakit artritis dan reumatik atau radang sendi. Ia boleh mencegah dan melawan diabetes, penyakit kencing manis. Ia boleh mencegah rapuh tulang, osteoporosis. Ia boleh memperkuat tubuh melawan HIV. Dia boleh mengawal obesiti. Obesiti ini adalah kegemukan. Siapa wanita yang ingin kontrol berat badannya, sebaiknya makan minyak zaitun. Ia boleh mencegah glaukoma dan lemahnya retina. Ubat untuk mata. Kita makan, mata, insya Allah mata kita akan menjadi lebih baik. Ia boleh mengatasi batuk. Ia boleh menghentikan sembelit. Ia boleh merawat ulcer perut.
dia boleh mencegah penipisan rambut. Minyak zaitun ni kalau disapu di rambut, boleh dia mengawal rambut agar tidak cepat nipis, dan dia boleh mengawal rambut agar tidak terlalu banyak rambut putih. Saya ni tak tahulah kalau ada orang nampak saya muda, tapi kawan-kawan saya sebaya umur saya ini sudah ada cucu, sebaya dengan saya, merasa heran. Mereka kata, kenapa rambut kamu ni hitam lebat? Kalau ada uban pun sedikit. Sedangkan mereka sangat banyak uban, terpaksa dai rambut jadi hitam. Hukum dai rambut ini kita tidak akan bincangkan lah. Kalau mazhab Syafi'i mungkin tidak dibenarkan lelaki dai rambut, tapi mazhab lain dibenarkan. Ya, kita tidak bincang hal-hal tentang mazhab ini. Tapi mereka tanya, dan saya beritahu, saya sejak 20-an telah tinggalkan minyak rambut gel, krim rambut, cotton, bel cream, tanco. Saya pakai minyak zaitun, jadikan minyak rambut sehingga sekarang. Mungkin itulah antara puncanya rambut saya kurang rambut putih. Dan alhamdulillah masih lebat. Berbanding ada kawan-kawan saya dah nampak kulit kepala, dah kurang dah rambut di tengah-tengah. Okay. Seterusnya, minyak zaitun juga boleh mengatasi masalah kelim umur, boleh merawat sakit kulit, boleh menghilangkan ruam, merawat penyakit bengkak, merawat sakit punggung, lutut dan betis, merawat sakit pinggang, merawat radang paru, merawat kelumpuhan, dan merawat perut bercacing. Ada banyak, ini hanya sebahagian saja kita senaraikan. Khasiat minyak zaitun pula menurut ilmu ruqyah syariah. Minyak zaitun juga boleh digunakan untuk merawat sakit gangguan jin. Minyak zaitun dibacakan ayat-ayat ruqyah lalu digunakan untuk menyapu tubuh yang sakit. Jika minyak zaitun itu asli, yaitu extra virgin oil, maka ia boleh juga dimakan dengan sukatan 1 sudu ataupun 2 sudu. Pagi 2 sudu, petang 2 sudu, malam mungkin 2 sudu. Malah minyak zaitun ni boleh dicampur contohnya dengan habatus sauda dan dimasukkan dalam botol kecil, botol spray, lepas tu di spray di mulut, di bawah lidah. Boleh juga. Nah, ini sedikit panduan yang saya dapat daripada ada buku yang menghuraikan tentang minyak zaitun ini, menerangkan minyak zaitun. Cara membezakan minyak zaitun asli adalah kita letakkan 1 sudu kecil minyak zaitun di tapak tangan, kita gosok kedua tapak tangan dengan gerakan cepat selama lebih kurang 1 minit. Lepas itu kita cium aroma minyak zaitun. Jika kita merasa panas dan mencium aroma yang kuat di tangan, maka itu tanda minyak zaitun tersebut adalah asli. Dan ada panduan menyimpan minyak zaitun. Minyak zaitun ni dikatakan mudah rosak jika terkena cahaya matahari. Maka biasanya minyak zaitun ini sebaiknya disimpan dalam botol yang gelap, ataupun minyak zaitun ini dimasukkan dalam kotak. Jadi kotak tu dia terlindung di gelap supaya tidak terkena cahaya matahari, atau disimpan dalam almari di dapur yang tidak terdedah dengan sinaran langsung matahari. Kalau dia terkena cahaya matahari, katakan kita letak dekat tingkap di dapur, kena cahaya matahari, dia akan cepat rosak khasiat dia, mineral di dalam dia akan
akan rosak, tidak sudah katakan tidaklah berfungsi mineral dengan sebaik kalau dia terlindung daripada cahaya matahari. Dan sekarang kita pergi pula kepada herba habatus sauda. Herba minyak zaitun ni dan habatus sauda antara herba yang saya paling minati. Bukan saya guna untuk merawat orang, tapi untuk kegunaan diri saya sendiri. Terutama jenis minyak. Tapi jenis serbuk pun saya guna juga untuk makan. Jenis minyak kita boleh sapu. Kalau jenis minyak, biasanya saya akan gabungkan dengan minyak zaitun. Saya campur, lepas tu untuk saya sapu di kulit. Dan juga boleh untuk dimakan. Kalau minyak zaitun yang asli, extra virgin oil. Habatus sauda ni, dalam bahasa Inggris, dia disebut, senang nama dia, black seed. Ada juga yang disebut black cumin. Dan orang barat sebenarnya suka dengan habatus sauda. Cubalah buka YouTube, search, type perkataan black seed. Akan ada banyak ulasan orang-orang barat, termasuk juga saintis, berkenaan dengan khasiat habatus sauda. Di negara barat juga habatus sauda dipacking sebagai satu makanan herba yang dijual di tempat-tempat herba, termasuk juga di farmasi. Nama saintifik habatus sauda adalah Nigella sativa. Nama lain habatus sauda ini adalah shuniz. Ada hadis Nabi berkenaan habatus sauda. Kalau Al-Quran, ayat Al-Quran saya tidak jumpa, dan kalau buku-buku pun tidak pernah saya terbaca buku mengatakan ayat Quran ada menyebut habatus sauda. Tapi hadis Nabi ada menyebut berkenaan habatus sauda. Antaranya Rasulullah SAW bersabda, tidak ada satu pun penyakit melainkan terdapat penyembuhnya di dalam habatus sauda kecuali mati. Hadis riwayat Imam Muslim. Diriwayatkan oleh Imam Muslim, hadisnya hadis sahih. Kalau Imam Muslim yang riwayat atau Imam Bukhari, biasanya itu adalah hadis sahih. Sebab cara penilaian hadis oleh Imam Muslim dan Imam Bukhari adalah ketat. Jadi kalau mereka riwayat, biasanya itu hadis sahih. Ada lagi satu hadis yang hampir sama maksudnya. Rasulullah SAW bersabda, hendaklah kamu mengambil berat tentang habatus sauda, kerana sesungguhnya pada habatus sauda itu terdapat penyembuhan bagi setiap penyakit kecuali maut. Hadis riwayat Imam Bukhari. Lagi satu hadis, di dalam habatus sauda terdapat penyembuhan bagi segala penyakit kecuali maut. Hadis riwayat Imam Bukhari. Cuma untuk memahami hadis ini, kita kena tanya dan belajar dengan ulama. Sebab hadis ini mengatakan habatus sauda obat segala penyakit. Kalau maksudnya, kalau hadis umum ini umum, maksud dia umum, obat bagi segala penyakit, bermakna apapun penyakit di dunia ini, penyakit gangguan jin, penyakit sihir, penyakit ain, cancer, depression, sakit batuk, sakit lumpuh, boleh dirawat dan boleh sembuh dengan habatus sauda. Cuma realitinya kita tahu, pernahkah kita jumpa orang yang lumpuh makan habatus sauda, dia jadi sembuh dan dia boleh berjalan semula. Kalau setiap orang lumpuh makan habatus sauda boleh berjalan semula, memang sudah banyak akan dilaporkan di media sosial.
dan ada kajian saintifik mendedahkan. Jadi bagaimana memahami? Dan kita kena faham ini hadis sahih. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersifat al-amin, jujur, tidak pernah berbohong. Jadi kalau Rasulullah dah berkata hadis ini sahih, betul lah kata beliau, kata baginda. Jadi macam mana kita fahami? Adakah semua penyakit boleh dirawat dengan makan habatus sauda? Jadi untuk memahami hadis ini perlulah kita rujuk ulama. Ulama yang mengkaji hadis ini yang boleh memberi penerangan kepada kita. Apa maksud hadis ini, bagaimana cara memahami dia, saya tidak akan terangkan di sini. Silalah baca buku-buku ruqyah yang ada membicarakan tentang herbah. Kita cuma berikan secara ringkas sahaja huraian-huraian berkenaan herbah di sini, di dalam kuliah ini, agar menarik minat para peserta untuk mempelajari lebih lanjut berkenaan ilmu herbah ini. Terusnya, saya bagilah sedikit tentang sebahagian ulama menerangkan tentang hadis yang saya sebutkan tadi. Dan disinilah kita belajar. Kita tidak pernah belajar sebelum ini, kuliah sebelum ini kita belajar tentang ilmu usul fiqh, ilmu berkenaan kaidah fiqh. Ada saya bagi tahu. Kita ahli sunnah wal jamaah bukan menolak hadis, Al-Quran dan hadis. Bukan hanya ambil pendapat ulama semata-mata, hadis kita tolak. Tidak. Kita ikut hadis. Sebab hadis memang adalah sumber ilmu. Al-Quran dan hadis sumber ilmu yang mutlak, yang betul, tidak ada kepalsuan. Tapi kita orang awam, ada masanya tidak faham. Macam hadis ini, apa maksudnya ubat segala penyakit? Adakah habatus sauda boleh mengubat berbagai penyakit seperti yang saya sebutkan tadi? Jadi kita perlukan ulama untuk menerangkan. Apabila ulama menerangkan, kita percaya cakap ulama itu, kita ikut cakap ulama itu, bukan bermakna kita menolak hadis. Tapi kita memahami hadis itu daripada uraian dan penerangan ulama. Jadi jangan kita terpengaruh dengan orang-orang yang mengolok-olok, mengejek-ejek, mengatakan ahli sunnah wal jamaah, aswajah ini seolah-olah macam bodoh, seolah-olah membuta tuli, ikut ulama tapi tidak ikut hadis. Sebenarnya kita ikut hadis, cuma untuk paham hadis itu kita ikutlah penerangan yang diberikan ulama. Itu sebenarnya maksud kita ikut ulama. Bukan kita ikut ulama tapi menolak hadis. Kita mengikut ulama macam ilmu yang diajar oleh ulama itu untuk menerangkan bagaimana memahami ayat Quran dan hadis, kita ikut ulama. Sebab ilmu kita tidak tinggi untuk kita memahami ayat-ayat Quran dan hadis Nabi. Ada ayat Quran dan hadis Nabi yang senang difahami, tidak perlulah kita baca tafsir, tidak perlu orang huraikan, kita dah faham. Tapi ada ayat Quran, terutama dalam kategori mutasyabihat, dan ada hadis Nabi yang kita perlukan ulama untuk terangkan kepada kita macam mana nak memahami. Jadi untuk habatus sauda ni ada ulama mengulas hadis berkenaan maksud penyembuhan bagi segala penyakit atau setiap penyakit. Ulama menerangkan walaupun hadis itu dia lafaz am atau umum, tetapi maksud hadis itu adalah khusus, yaitu habatus sauda sesuai untuk mengobati penyakit yang bersifat dingin atau bersifat sejuk, dan tidak semestinya sesuai untuk penyakit yang bersifat panas. Apa itu sifat dingin, sifat sejuk? Apa penyakit sifat dingin, apa penyakit sifat panas? Apa tumbuh-tumbuhan herba yang bersifat dingin atau sejuk? Itu orang-orang pakar herba saja yang tahu. Belajarlah dengan mereka, pakar herba. Sebab dalam ilmu herba ni, mereka klasifikasikan penyakit berbagai jenis. Ada penyakit bersifat panas, ada penyakit bersifat dingin. Dan cara rawatannya pula
dengan herba, dan herba pula ada kategori dia. Ada kategori herba bersifat panas, ada herba bersifat dingin. Yang ini kita perlu pelajari dengan orang yang pakar herba, mereka yang arif tentang hal ini. Jadi kita cuma memahami sedikit saja, saya terangkan sedikit saja agar kita paham bahwa ada penyakit dikategorikan panas, sejuk, ada herba dikategorikan panas dan sejuk. Oke, seterusnya ada juga ulama mengatakan hadis berkenaan habatus sauda adalah penyembuhan bagi setiap atau segala penyakit. Itu bermaksud habatus sauda itu boleh digunakan sendiri. Kita makan habatus sauda, kita guna minyak habatus sauda untuk merawat penyakit, dan habatus sauda juga boleh digunakan berbagai cara, dicampur dengan herba lain, dicampur dengan minyak zaitun, dicampur dengan madu, dicampur dengan yang lain-lain untuk menjadikan satu obat lagi untuk menawar penyakit lain lagi. Jadi itulah dikatakan habatus sauda ini herba untuk berbagai penyakit, sebab dia boleh digunakan sendiri atau digabungkan, dicampur minyak zaitun contohnya untuk merawat berbagai penyakit. Itulah maksudnya. Saya ringkaskan saja, saya teruskan. Antara khasiat habatus sauda, saya sebut secara ringkas sahaja, antara dia menguatkan sistem immunity atau antibodi pada diri manusia, menyembuhkan sakit kudis dan mengecutkan bisul, melawan dan menghancurkan sel-sel kanser atau tumor, mengobati reumatik, sakit sendi dan otot, peradangan, iaitu inflammation, serta infeksi, jangkitan kuman contohnya. Ia juga boleh membunuh cacing-cacing parasit yang mungkin ada di dalam perut kita. Minyak juga boleh menyembuhkan gigitan ular, juga bengkak di dubur. Ia juga boleh menghilangkan sesak nafas dan kahak. Ia boleh melancarkan haid, menyembuhkan bawasir, dapat melarutkan toksin dan racun dalam tubuh, menambahkan gairah seksual suami istri, mengurangkan rasa stres dan depresi. Siapa yang ada depression, bolehlah makan 3 butir habatus sauda setiap pagi atau beberapa titis minyaknya. Ia boleh mengurangkan rasa stres dan depresi. Ia juga boleh meningkatkan daya ingatan dan penumpuan kerana habatus sauda memperbaiki peredaran darah ke otak. Jika seseorang ada anak yang sedang belajar tahun 5, tahun 6, sekolah menengah, bagi mereka makan habatus sauda untuk menguatkan daya ingatan mereka. Seterusnya, dari sudut saintifik, habatus sauda ini mengandungi lebih 100 zat penting. Itulah dikatakan habatus sauda ini hebat, boleh menyembuhkan berbagai penyakit sebab dia ada 100 zat penting. Serbuk-serbuk yang kecil itu yang mempunyai 100 zat penting. Antaranya, dia ada lemak, dia ada sodium, dia ada potasium, dia ada protein, ada kalsium, ada vitamin A, vitamin D, vitamin B6, vitamin B12. Dan ada kajian dikatakan vitamin B12 ini adalah antara vitamin yang sesuai untuk merawat kanser. Dia ada vitamin C, dia ada zat besi, ada magnesium. Sangat banyak, 1.100 zat penting ada dalam habatus sauda. Jadi gunakanlah habatus sauda ini sebagai herba untuk rawatan. Kalau orang ada sakit gangguan jin, makanlah selalu habatus sauda. Cuma ikutlah sukatan seperti yang disyorkan. Bagaimana sukatannya nanti saya akan terangkan. Dan sebelum ini kita lihat pula habatus sauda khasiatnya menurut ilmu ruqyah syariah. Minyak habatus sauda juga boleh digunakan untuk merawat sakit gangguan jin. Minyak habatus sauda juga dibacakan ayat-ayat ruqyah lalu digunakan untuk menyapu di tubuh yang sakit. Dan
habatus sauda ini perlu dimakan ikut sukatan. Jenis minyak ada sukatannya, jenis bijiran ada sukatannya yang nanti saya beritahu. Dan minyak habatus sauda ini memang sesuai dicampur dengan minyak zaitun. Dan kalau kita masukkan ke botol spray, kita boleh spray di bawah lidah untuk perawatan berbagai jenis penyakit, terutama penyakit gangguan jin dan sihir. Sukatan yang disyorkan daripada perukia-perukia berpengalaman, daripada buku-buku, ada berapa disarankan. Antara beberapa pilihan sukatannya untuk cara menggunakan habatus sauda, jika jenis serbuk atau bijirin, maka kita makan 7 butir habatus sauda sebelum tidur dan 7 butir selepas bangun tidur. Untuk program detox 7 hari, maka bolehlah kita makan 3 ke 7 butir sehari selama 7 hari. Jika minyak kita teteskan 3 tetes ke lidah, kita telan. Jika menurut ajaran Syekh Abu Al-Bara Usama bin Yasin Al-Ma'ani, dan ada tertulis dalam bukunya bertajuk Sembuh dengan Tib Qur'ani dan Tib Nabawi, diterjemahkan oleh Ustadz Musdar, dan saya pernah berguru dengan Ustadz Musdar, orang Indonesia, lulusan Universiti Al-Azhar. Dan kalau dalam buku Syekh Abu Al-Bara, dia menyarankan untuk orang dewasa makan 1 sudu teh sehari. Untuk anak-anak pula berumur 10 tahun ke bawah, makan 1/4 sudu teh sehari. Anak-anak kena makan yang lagi sedikit daripada orang dewasa. Dan jika jenis minyak, untuk dewasa makan 5 tetes atau 5 titik minyak habatus sauda. Untuk anak-anak pula berumur 10 tahun ke bawah, makan cukup 3 titis minyak habatus sauda. Dan biasanya habatus sauda dari jenis minyak nih, kalau kita beli, dia telah, kalau jenis minyak tutup dia tu memang dah ada bentuk macam, saya pun tak ingat apa istilah dia, tapi yang kita beli picit penutup dia tu dia boleh sedut minyak habatus sauda, dan kita boleh terus titis ke lidah, titis campur ke minyak zaitun. Jadi yang tutup itu kan kita sedut, kita boleh titis, 3 titis di lidah. Dan elakkan memakan habatus sauda melebihi sukatan yang biasa disyorkan. Kecuali kita memang pakar herba. Kita mungkin tahu jenis-jenis penyakit tertentu boleh makan herba habatus sauda ini dengan sukatan yang lebih banyak. Kalau kita orang awam, kita bukan pakar dalam herba, kita ikutlah sukatan yang telah diberikan oleh peruqyah atau dalam buku-buku ruqyah agar untuk lebih selamat. Sebab apapun benda makanan, kalau kita terlebih makan daripada sukatan yang besar, boleh mendatangkan mudarat. Vitamin C, dia boleh membantu untuk sembuh dari sel semak. Tapi kita makanlah vitamin C berpuluh-puluh biji setiap hari, dia boleh memberi kesan mudarat kepada kita juga. Sebab sudah melebihi sukatan, overdose. Jadi setiap apapun, ubat, vitamin, termasuk juga herba, perlulah dimakan atau digunakan mengikut sukatan. Seterusnya, contoh habatus sauda yang boleh dicampur dengan herba lain untuk merawat penyakit. Ini beberapa contoh. Sebenarnya banyak, ada buku ruqyah yang menceritakan berbagai jenis habatus sauda dicampur dengan
berbagai herba lain akan menjadikan dia sesuai untuk perawatan berbagai jenis penyakit. Antara ada, saya bagi contoh beberapa sahaja, itu habatus sauda boleh dicampur dengan cuka apple atau cuka makan, lalu diletak pada bisul untuk mengejutkan bisul. Kita buat beberapa hari. Ingat, cuka makan, bukan cuka getah. Habatus sauda juga boleh dicampur dengan madu lebah dan potongan kecil bawang putih, lalu dimakan setiap hari sebelum sarapan pagi. Ia boleh merawat sakit hipertensi atau darah tinggi. Dan yang disarankan pengambilan dibuat selama 20 hari. Dan ada lagi disarankan beberapa titis habatus sauda dicampur segelas air helba atau dalam bahasa Inggrisnya disebut fenugreek. Serbuk helba atau fenugreek ini sekarang banyak dijual di farmasi. Nah, jadi kita boleh campurkan air herba yang hangat atau suam dan kita campur madu, lalu diminum sekali sehari untuk merawat sakit yang sering kentut, buang angin. Dan banyak lagi, saya cuma berikan beberapa contoh sahaja. Sekarang 10.30, mungkin saya akan secara ringkas sentuh tentang bidara. Lepas itu saya ada bagi sedikit panduan tentang cara meramu herba. Lepas itu bolehlah kita tutup kuliah dan kita buka pula sesi soal jawab. Yang ini saya akan ringkaskan sahaja. Bidara. Ini pokok bidara. Yang tengah-tengah tuh pokok bidara. Kawan saya pergi umrah, lepas itu dia melawat Taif. Ini dia ambil gambar. Dia gambar pohon bidara di Taif. Tinggi. Sebenarnya ada, saya pernah nampak di kampung saya, ada seorang ustazah itu dia tanam sebesar pokok mangga. Dulu kecil saya, seperti yang gambar sebelah kiri itu. Kecil saya, kayak dia besar, setinggi atap rumah. Dan dia, orang dah ingatkan, tapi selalu terlupa. Dia tanam dekat tepi rumah dia. Kerana akan menjejaskan atap rumah dia, terpaksa dia potong. Tapi itulah, bila dah besar, dia potong cepat lebat semula. Okey, secara ringkas sahaja, nama Inggris bidara adalah Indian jujube atau jujub. Nama saintifiknya Ziziphus jujuba ataupun Ziziphus mauritius. Nama bahasa Arabnya adalah sidr. Dalam Al-Quran memang ada menyebut sidr. Antara dalam surah Al-Waqiah ayat 27 hingga 32. Dan hadis Nabi ada menyebut tentang bidara. Khusus menyebut bidara sebagai rawatan setakat yang diketahui tidak ada, tetapi ada hadis Nabi menyebut bidara untuk penggunaan-penggunaan lain. Antaranya seperti yang kita paparkan dari Ummu Qais bintu Mishhan radhiyallahu an, ia berkata, aku pernah bertanya kepada Nabi SAW tentang darah haid yang mengenai pakaian. Beliau bersabda, keriklah atau bersihkanlah dengan kayu dan cucilah dengan air daun bidara. Hadis riwayat Abu Daud, Nasai dan Ibnu Majah. Satu lagi hadis dari Khalifah bin Husain dari Qais bin Hashim, bahwasanya ketika ia masuk Islam, maka Nabi menyuruh dia mandi dengan air dan kayu bidara. Hadis riwayat Nasai. Bidara atau sidr ada disebut dalam Al-Quran dan hadis, tapi seperti yang disebutkan tadi, tidak ada disebut secara khusus dia adalah untuk perawatan gangguan jin atau sihir. Ulama di zaman salaf seperti Abdul Wahab Munabi,
yang mengajar mandi air campuran bidara untuk perawatan sakit akibat sihir. Kalau tidak tahu apa itu istilah salaf, apa zaman salaf, sila ikuti kuliah saya berkenaan dengan usul fiqh. Di situ ada disebut berkenaan dengan salaf, zaman salaf. Dan jangan salah sangka, Abdul Wahab Munabi ini adalah ulama zaman salaf. Dia bukanlah yang disebut Wahabi, yang pengasas Wahabi itu di zaman lain. Dan dia bukanlah pengasas Salafi. Ini dia hidup di zaman salaf dan nama dia Abdul Wahab Munabi. Jangan tersilap sangka. Dialah yang selalu dalam kitab-kitab merujuk namanya, dialah yang memperkenalkan mandi air campuran bidara untuk perawatan sakit akibat sihir. Khasiat daun bidara menurut ilmu ruqyah syariah, dia boleh digunakan untuk merawat sihir. Daun bidara, kena ambil daun bidara dari pohon yang berduri. Ada daun bidara, pohonnya tidak berduri. Kalau yang tidak berduri, buahnya besar, sedap dimakan. Tapi yang untuk perawatan, dikatakan cari yang bidara yang pokoknya atau pohonnya berduri. Itulah yang digunakan daunnya, dihancur, sama ada ditumbuk dengan lesung atau di blender, dicampur dalam air yang dibacakan ruqyah, dan pesakit mandi dengan air campuran bidara tersebut. Satu yang perlu kita ingat, yang disyorkan adalah mandi air daun bidara. Minum, elakkan minum kalau tidak pasti, terutama orang perempuan yang mengandung. Sebab saya pernah ada diberitahu, pernah perempuan mengandung keguguran apabila minum air daun bidara. Apa sebab utama dia keguguran? Adakah karena minum air bidara atau sebab lain? Wallahu alam, tidak diketahui. Tapi untuk langkah berhati-hati, perempuan mengandung elakkanlah minum air daun bidara. Boleh minum lagi perkara-perkara lain, benda-benda lain. Boleh minum susu, boleh minum jus kurma dan sebagainya. Khasiat buah bidara. Buah bidara sebenarnya boleh mengeluarkan buah, dan ada orang kata, saya belum pernah rasa, tapi ada orang kata buah bidara ini mirip-mirip apple. Rasanya mirip apple, mempunyai kandungan vitamin C yang tinggi, yaitu 20 kali ganda lebih tinggi vitamin C-nya berbanding buah-buah citrus, buah-buah limau yang lain. Buah bidara juga mengenai vitamin B kompleks, seperti vitamin B1, B2, dan B6. Dan itu tentang bidara, tentang kemangi, dan ada lagi beberapa herba lain, saya tidak akan huraikan. Tapi ceklah kuliah-kuliah yang dahulu, harap yang ada yang direkam, waktu kuliah-kuliah yang lalu ada saya huraikan berkenaan dengan kemangi. Sekarang kita akan pergi ke penghujung. Oke, nanti kita bagus soalan itu nanti akan dijawab. Insya Allah kita akan tidak lama lagi akan pergi ke sesi soal jawab. Nanti mungkin akan dijawab. Bagus juga tanya soalan itu awal-awal sebelum terlupa. Jadi kesimpulan dia, banyak lagi herba dan benda alami yang berkhasiat yang tidak sempat kita bentangkan. Diharap dengan kuliah ini kita dapat menyadarkan bahawa ruqyah syariah boleh digabungkan dengan cara rawatan lain seperti herba selagi ia tidak bercanggah dengan syarak dan hukum agama. Dan mungkin cara meramu herba ini saya tidak akan uraikan pada malam ini, tapi boleh bacalah di slide nanti. Ini antara buku rujukan saya, antaranya yang gambar tuh, Indahnya Pemakanan dan Perubatan Islam. Ditulis oleh tokoh-tokoh agama dan juga pensyarah-pensyarah dan juga ahli sains yang memang bidang dalam pemakanan herba. Buku ini bagus. Ada jual di toko-toko buku India Muslim. Dan saya rasa di Popular Bookstore pun ada masanya jual buku ini. Dan ada lagi lah beberapa buku. Jadi yang berkenaan
cara meracik herba ini mungkin saya tidak akan huraikan, baca sendiri. Mungkin akan datang boleh dihuraikan. Ini sebagai bonus yang nantilah kita baca sendiri lah. Ini pula cara menggunakan daun kemangi. Kalau bahasa Inggris dia sebut lemon basil. Lemon basil dan boleh digunakan untuk rawatan penyakit ain dan sihir. Terutama sihir yang termakan atau terminum. Ada dalam buku ruqyah, ada menceritakan ini berapa sukatan dia. Cuma mungkin kita akan jimatkan masa, saya tidak akan uraikan, baca sendiri nanti apabila dikongsi atau slide ini. Jadi itu sahaja. Terima kasih kepada yang hadir dan kita belum lagi tamat majlis kita, majlis ilmu kita ni. Kita akan ada sesi soal jawab dan ramai yang berminat dan mulai menaip soalan. Bagus, itu bagus. Kita ada interaktif, peserta yang aktif interaktif. Jadi saya akan tutup slide sebelum saya serahkan majlis ini seterusnya kepada Coach Kamarul dan kita masuk ke sesi soal jawab. Saya tutup slide dahulu. Tutup slide. Oke, saya sudah tutup slide. Maka akhir penyampaian kuliah saya berkenaan herba, kita akan masuk lagi. Tidak selepas ini masuk kepada sesi soal jawab. Maka dengan ini saya serahkan majlis seterusnya kepada moderator kita, Coach Kamarul Azli. Silakan Coach. Okey, alhamdulillah. Terima kasih kepada Ustaz Sinar atas pengisian kuliah pada hari ini. Okey, kita masuk kepada sesi soal jawab. Yang mana yang ada soalan boleh terus bertanya soalan, nak bercakap secara langsung juga boleh ataupun nak type juga boleh. Okey, dah ada dua soalan. Soalan pertama, apa beza bidara jantan dan bidara betina? So kalau atas pengalaman saya, kalau pokok bidara jantan biasanya daun dia lebih besar-besar berbanding dengan bidara betina, dan duri bidara jantan dia jarak dia lebih besar-besar, kasar sikit. Kalau bidara betina daun dia lebih halus, duri-duri dia lebih rapat dan lebih tajam mencucuk. Tapi secara umum kalau tanya saya, tak kisahlah bidara jantan ke, bidara betina ke, bidara apa pun, yang penting ianya adalah daun bidara yang boleh kita gunakan sebagai salah satu teknik kaedah rawatan. Untuk buat rawatan mandi bidara tu tak ada masalah pun nak guna bidara jantan ke, bidara betina ke, bidara Arab ke, bidara Malaysia ke. Selagi mana ianya nama pokok bidara, insya-Allah ada khasiat herba dia untuk rawatan. Okey, itu jawapan daripada saya. Ustaz Sinar ada nak tambah? Mute Ustaz Sinar. Terima kasih Coach. Saya secara ringkas saya untuk soalan ini sebab begini, saya istilah bidara jantan dan betina ini memang saya tak biasa tidak familiar, tidak biasa dengar. Tapi daripada huraian Coach Kamarul yang saya dapat agak iaitu saya dapat agaklah apa yang kebiasaan orang gunakan untuk rawatan seperti huraian yang kedua Coach Kamarul tu, yaitu yang bidara daunnya kecil-kecil, durinya rapat-rapat dan lebih tajam. Yang biasanya itu, dan itu juga yang antara orang selalu sebut sebagai bidara Arab. Mungkin saya silap sebab saya bukan pakar herba, tapi yang setakat saya tahu yang selalu digunakan orang rawatan, orang sebut bidara Arab, dan yang bila orang rujuk bidara Arab ni adalah pokok bidara yang kalau yang dia masih anak pokok tu dia memang daunnya kecil-kecil dan durinya tajam-tajam rapat-rapat. Itu yang saya dapat ulas sebab saya memang tidak familiar dengan istilah bidara jantan dan bidara betina. Itu dari saya serahkan semula kepada Coach Kamarul. Okay, insyaAllah.
Soalan yang seterusnya, Assalamualaikum Ustaz, saya nak tanya, adakah mandian bidara juga sesuai untuk masalah saka atau apakah rawatan terbaik untuk buang saka? Okey, daripada awal sesi kuliah ni tadi, kaedah rawatan yang lebih utama dalam sesi kita belajar ni adalah rawatan ruqyah. Kaedah yang paling utama sekali, yang paling terbaik sekali, paling afdal sekali, kena buat rawatan ruqyah dulu. Sesi bacaan ayat-ayat ruqyah bersama dengan perawat. Okey, sebagai bahan herba untuk mempercepatkan proses kesembuhan, kita menggunakan herba-herba seperti mana yang Ustaz Sinar jelaskan, kurma, madu, minyak zaitun dan sebagainya. Maka mandi daun bidara ni sebagai salah satu kaedah tambahan untuk mempercepatkan proses kesembuhan. So mandi bidara ni untuk rawatan gangguan jin boleh, gangguan sihir boleh, gangguan saka boleh, masalah penyakit ain juga boleh. So secara bagi saya memang secara umumnya mandi daun bidara ni sangat baik untuk kesemua jenis masalah gangguan jin. Sihir juga sangat baik, untuk masalah saka juga sangat baik, untuk masalah santau juga sangat baik, untuk rawatan penyakit ain juga sangat baik dengan menggunakan daun bidara. Dan kalau tanya saya, mandi dengan daun bidara yang fresh daripada pokok yang diambil di tumbuk-tumbuk itu lebih baik berbanding dengan mandian gel bidara. Tapi mungkin disebabkan susah nak cari daun daripada pokok ataupun di kawasan sekitar tu memang tak ada, maka sebagai salah satu alternatif lain, bolehlah membeli mandian gel bidara. Saya sendiri pun memang ada jual mandian gel bidara. Nak beli mandian gel bidara daripada saya boleh, tapi kalau tanya saya, yang terbaik adalah daun fresh daripada pokok. Saya jual produk, tapi saya tak akan overclaim produk lebih baik daripada herba, sebab kalau kita ambil daun fresh daripada pokok, dia dah tak ada campuran apa-apa. Dia memang betul-betul herba yang pure. So ambil daripada pokok 7 helai daun bidara, 7 helai atau 11 helai daun bidara, ditumbuk-tumbuk lumat dan dicampurkan untuk buat mandian. Dicampur dengan air jampi lah untuk buat mandian. So sangat-sangat baik untuk masalah gangguan jin, masalah sihir, masalah saka, masalah santau, masalah baby menangis malam, masalah ain. InsyaAllah boleh kita berikhtiar dengan rawatan mandi bidara. Seperti yang saya dah cakap daripada awal tadi, kaedah rawatan yang lebih paling utama adalah rawatan ruqyah dahulu, kemudian kita tambah pula dengan mandian bidara. Itu jawapan daripada saya. Okey, dari saya pula begini. Ini adalah tambahan kesinambungan dari jawapan Coach Kamarul. Berkenaan dengan kegunaan bidara tu, Coach Kamarul dah jawab, saya tidak akan tambah, tapi saya akan jawab penghujung soalan tu. Apakah rawatan terbaik untuk buang saka? Ini jawapan dari saya, mungkin orang lain berbeza. Dia selain daripada itulah kita gunakan bidara ataupun herba-herba lain, tapi yang menjadi persoalan orang, pesakit dan keluarganya, tak juga lari jin saka tu. Dan jadi rawatan terbaik sebenarnya daripada pengalaman saya, rawatan terbaik adalah kita, tapi perlu ada peruqyah yang berpengalaman lah untuk membimbing. Kita kena tahu punca jin saka tu mendampingi kita. Adakah punca jin saka tu mendampingi pesakit? Pesakit tidak sedar, moyangnya punya saka telah mengikutinya tanpa ia sedari, atau memang dia ada ambil dari atuk dia sebelum meninggal, minta dia berjanji untuk terima saka tu, atau dia ada terima hadiah dari makciknya, pakciknya, Pak Nga, Pak Long, Mak Su dan sebagainya, bagi dia keris lama, tapak siri, sanggul lama, klasik. Kena tahu dari mana puncanya. Kalau daripada katakan dari keris lama, dan selama ini dia ikut ajaran disuruh perasap setiap sebulan purnama,
Mungkin dari sanalah punca dia yang dia tak pandai sembuh-sembuh. Keris itu perlu mungkin diruqyah, direndam di air ruqyah, dan dia perlu membaca ikrar, pemutus hubungan saka. Atau daripada susuk sanggul tu. Kalau susuk sanggul tu tidak berapa berharga, tukul dia, kemekkan dia, rosakkan dia, rendam dengan air ruqyah. Tapi kalau benda berharga, tapak siri, susuk sanggul, dibuat daripada emas, jangan dibuang. Ya, ditawarkan. Kalau di Sabah kita sebut ditawarkan. Ada, kalau istilah Semenanjung yang saya agak janggal, yang saya tidak biasa guna, matikan. Ditawarkan, direndam air ruqyah, direndam air yasin, dan sebagainya. Di situ insya Allah akan saka. Cuma saka ni kita kena faham, saka ni, dia ni, jin saka ni dia degil. Antara dia sebab jin saka ni dia ada dua kategori. Ada jin saka ni jin adalah panjang umur. Dia mungkin boleh hidup 500 tahun. Jadi jin saka ni mungkin dari atuk kita, moyang kita, turun kepada bapa kita, ke ibu kita, turun kepada kita. Jadi dia degil, dia ada menganggap sebagian dari keluarga kita. Dia adalah keluarga. Jadi kenapa pula keluarga dia nak halau dia? Jadi kita kena berdakwah kepada jin saka ni untuk bagi tahu dia tidak lagi perlu mendampingi kita. Dan perlulah peruqyah yang berpengalaman. Sebab kalau ada perawat tu, dia nak glamour saya. Dia bawa berdialog orang kerasukan jin saka. Dia bawa dialog yang tak penting. Nama siapa, asal mana, berapa orang adik-beradik. Jin saka tu, lepas tu tanya bilalah akhir zaman, bilalah dajjal muncul, yang buang masa yang tak berkaitan untuk kesembuhan pesakit. Jadi cari peruqyah yang berpengalaman. Kalau peruqyah berpengalaman, dia akan berdakwah kepada jin saka itu, dan saya ada beberapa pengalaman. Insya Allah, bila jin saka itu sendiri suka rela meninggalkan pesakit, dia kata dia bertaubat, dia mengucap 2 kalimat syahadah, dia tinggallah di perkampungan jin Islam, dia tidaklah ingin lagi mendampingi, selesai masalah. Tak perlu panggil semua ahli keluarga untuk mengucapkan ikrar, tak perlu kalau ada yang sakit teruk nak buka atap rumah, baru konon jin saka dapat pergi, tak perlu. Kalau jin saka ni ada akal fikiran juga, volunteer nak keluar, dia bertaubat, dia menangis, dia baru sedar, dia buat kezaliman, masuk ke tubuh manusia, dia volunteer keluar, selesai masalah. Cuma nak tahu dari mana dia punca dia mendampingi pesakit. Adakah kerana pesakit ada simpan keris lama? Contohnya yang di sana lah dia seperti magnet. Keris tu adalah seolah-olah macam azimat yang dia melekat di rumah tu. Dia tidak lari. Jadi kita kenal pasti. Dan ada pula jin saka tu bukan yang dari nenek moyang. Dan atuk kita ada piara jin saka untuk jaga kebun. Atuk kita kawin, ada anak. Anak dia pula lahir cucu, iaitu diri kita. Jin saka itu pula berkeluarga juga. Berkeluarga, dia kawin, dia dapat anak. Anak dia kawin, anak jin itu dapat cucu. Cucu itulah yang mendampingi cucu yang sekarang, yang diri kita, dia ada sakit. Bukan yang jin yang atuk kita, tapi yang jin bal. Dia suka berkawan, dari kecil lagi berkawan. Jadi, kita perlu berdakwah kepada mereka, untuk mereka pergi, janganlah mendampingi kita. Walaupun mereka menganggap kita ni ahli keluarga mereka. Sebab kita kata, jin ada alam dia, kita ada alam dia. Jadi, untuk sebenarnya, kalau dapat peruqyah berpengalaman, insya Allah, beberapa sesi, tak boleh satu sesi, beberapa sesi rawatan, insya Allah, kalau jin saka itu secara sukarela keluar, yang selalu berlaku, kalau saya rawat, jin saka itu sendiri yang sukarela keluar, dan mereka jujur, tak akan kembali lagi, insya Allah akan sembuh. Itu tambahan jawapan daripada saya. Mungkin akan datang boleh kita bincang lebih lanjut. Jadi saya serahkan semula majlis ini kepada Coach Kamarul. Silakan Coach. Okey, soalan yang terakhir. Jika pesakit ada kencing manis, bolehkah dia makan kurma ajwa atau perlu disukat khas untuk penyakit kencing manis? Kalau tanya saya, kalau betul-betul nak spesifik disukat khas ni, kena rujuklah dengan doktor.
mereka adalah ahli yang lebih pakar dalam bidang ni. Tapi kalau tanya saya, kita seperti yang disarankan oleh hadis, kita makan 7 biji kurma ajwa sehari. So insyaAllah 7 biji kurma ajwa sehari ni tak akan memudaratkan. Memang antara khasiat kurma tu sendiri adalah untuk mengawal paras gula dalam badan kita. So kalau kita makan ikut dos yang ditetapkan tu, 7 biji kurma ajwa sehari, bukan sahaja dia bantu untuk rawat masalah sihir, saka dan gangguan jin, insyaAllah dia akan juga bantu untuk kawal paras gula, paras metabolisme badan dan sebagainya, memberi tenaga dan sebagainya. So kita ikut apa yang disarankan. Janganlah pula menjadikan satu kaedah makan kurma ajwa sebanyak 1 kilo sehari. Itu memang pastilah akan memudaratkan sebab kita melebihi, melampau-lampau. Seperti mana yang kita tetapkan. Amalkan madu setiap hari, 1 sudu pagi, 1 sudu petang. InsyaAllah dia tak akan menjadi mudarat. Tapi kalau dibantainya minum 1 kilo madu sehari selama seminggu, then maka akan menambahkan penyakit lain pula. So insyaAllah kalau tanya saya, saya sendiri yakin dengan hadis daripada Rasulullah yang mengatakan kalau kita makan kurma ajwa sebanyak 7 biji sehari, kita akan bebas daripada sebarang racun pada hari tersebut. So kita yakin pula dengan kata-kata daripada Rasulullah, insyaAllah takkan ada mudarat. Itu jawapan daripada saya. Okey, saya pula jawapan dari saya begini cara pemahamannya. Betul kata Coach Kamarul, kalau seseorang tu pernah penyakit kencing manis, dan kalaulah saya katakan saya Porkia, bila saya ditanya dan saya bukan pakar herba dan saya bukan dokter, kita nasihatkan pesakit itu jumpa dokter yang dia selalu review. Orang kencing manis ni selalu review di hospital. Tanya dokter dia sama ada bolehkah dia makan kurma. Jadi dokter tu akan memberi nasihat dan kita akan dapat jawapan yang tepat, jawapan dari pakar. Itulah yang sepatutnya. Kenapa saya katakan demikian? Saya bagi contoh. Kita selalu masyarakat awam, kita silap paham. Saya bagi contoh, saya ada beberapa keluarga yang kena sakit kencing manis. Malah ada yang tahap tinggi yang dia perlu suntik diri dia dengan insulin. Dia sendiri suntik. Dan keluarga saya yang kena kencing manis ni bercerita dan mereka selalu review di hospital. Ada kesilapan orang awam yang dikatakan kalau kencing manis tak boleh makan gula. Tak boleh guna, minum kopi tak ada gula, makan kuih tak boleh bergula. Dia kata salah, doktor sendiri yang bagi tahu. Manusia perlu gula. Kalau orang kencing yang walaupun orang ada kencing manis, kalau dia langsung tak makan gula, macam contohnya nasi itu sebenarnya ada di dalam dia itu ada juga sedikit gula di dalam dia itu ramuan. Kalau langsung tak makan nasi, langsung tak makan gula, pesakit kencing manis akan lagi teruk. Dia ada satu penyakit yang dia akan alami yang menjadikan dia teruk. Walaupun seorang tu penyakit ada sakit kencing manis, dia perlu makan gula. Dia tidak boleh langsung tidak makan gula. Cuma sukatan dia memang berbeza dengan orang biasa yang sehat. Jadi itulah bukan bermakna kalau kena kencing manis langsung tak boleh makan gula. Kalau tak makan gula dia akan jadi sakit. Ini doktor sendiri yang nasihatkan. Ada saudara-saudara saya yang ada kena kencing manis yang bagi tahu. Orang manusia memang telah diciptakan semulanya diperlukan gula. Seperti kita perlu makan nasi, minum air, perlu gula. Jadi tanya kepada dokter, suruh pesakit itu tanya dokter kalau dan saya yakin dokter akan bila kita makan secara moderate, sukatan yang munasabah, dokter akan benarkan. Sebab begitu juga macam kita minum minuman yang ada gula masih boleh. Sebab memang tidak boleh orang yang kena kencing manis tidak boleh langsung tak makan sesuatu yang tak ada gula. Dia akan kena sakit yang teruk. Dia perlu ada tetapi makan gula tetapi ada sukatan yang khas untuk orang yang kena kencing manis. Jadi itu tambahan jawapan daripada saya serahkan semula kepada Coach Kamarul. Silakan Coach. Okay, sebagai tambahan juga, saya sendiri personally adalah seorang penyakit kencing manis. Saya memang ada diabetik dah lama. So maksudnya, tapi saya juga yakin dengan makanan-makanan sunnah.
So madu, saya masih amalkan madu. Walaupun kalau kita tanya doktor, mungkin doktor tak bagi minum madu, madu tu gula. Tapi saya yakin madu tu adalah penawar berdasarkan hadis-hadis daripada Rasulullah. Dan saya yakin kurma ajwa, umumnya kurma itu sebagai penawar. Tak kira kurma ajwa ataupun kurma-kurma biasa. Dan saya sendiri pun memang sentiasa amalkan. Sebagai perawat, saya sentiasa amalkan ambil madu dan saya juga sentiasa amalkan ambil kurma ajwa ataupun apa juga kurma. Cuma kalau nak dapatkan jawapan secara yang tepat dan disukat, kena rujuk kepada doktor. Ataupun bila dah ambil kurma, dah ambil madu, selepas 1 jam, cek sendiri kita punya bacaan glukos kita tu macam mana. Adakah masih okey ataupun naik mencanak dan sebagainya. Cuma kita kena faham kurma tu sendiri sebagai salah satu instant energy, power bar, power gel. Siapa yang memang sport dan sebagainya tu, kurma ni memang sangat-sangat memberi tenaga untuk tenaga segera dan sebagainya. Okay, alhamdulillah masa pun dah pukul 11. InsyaAllah itu adalah soalan yang terakhir untuk malam ni. Tanpa saya nak lanjutkan lagi, saya serahkan kepada Ustaz Sinar sebagai kata-kata penutup sebelum saya tutup majlis. Terima kasih Coach, dan terima kasih kepada peserta yang hadir. Ada beberapa nama yang biasa kita nampak setiap kuliah online kita setiap minggu, alhamdulillah, dan juga ada nama-nama yang baru saya nampak, atau nama yang dulu pernah hadir lepas tu senyap, lepas tu hadir semula. Kita faham mungkin ada urusan-urusan tertentu yang tidak hadir. Kita ucapkan terima kasih kepada yang hadir, sebab kuliah kita ni akan berterusan jika ada peminatnya, ada pesertanya. Kalau tak ada peserta, saya dan Coach Kamarul Azli saja yang muncul di Google Meet, memang kita tidak akan adakan kuliah sebab kami nak share ilmu. Kalau yang ilmu ada sudah ada pada kami. Kalau yang menuntut ilmu, kami boleh nanti pergi ke daurah Syekh Abu Barak dan sebagainya untuk menambah ilmu, tapi yang ilmu kami ada nak share. Jadi kalau ada peserta, adalah kita Google Meet kuliah ruqyah online. Kalau tak ada peserta, tak ada. Jadi kita perlukan partisipasi, perlu ahli-ahli hadir, kempen-kempen lah dengan saudara Mara untuk hadir. Tidak semestinya ahli grup Telegram Wartawan Islam, dari yang lain bukanlah ahli pun boleh hadir, bagi link untuk mereka hadir supaya kita boleh berterusan ni tahun depan, dan ada lagi orang akan sponsor ni Google Meet ini. InsyaAllah kita boleh teruskan Google kuliah online ini melalui Google Meet. Jadi dari itu saya ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada ahli yang hadir, dan juga saya memohon maaf jika ada tersasul kata, terkasar bahasa. Saya orang Sabah, kadangkala ada bahasa saya yang saya rasa lembut, tidak kasar, tapi mungkin di pendengaran kepada sahabat-sahabat kita, contohnya di Semenanjung Malaysia, mungkin terdengar kasar. Jadi saya memohon maaf atas kalau jika ada berlaku demikian. Jadi itu sahaja dari saudara saya. Saya serahkan majlis kita ini semula kepada Coach Kamarul. Silakan Coach. Alhamdulillah. Terima kasih kepada Ustaz Sinar. Terima kasih dan tahniah juga kepada semua peserta yang masih lagi istiqamah. So insyaAllah teruskan menuntut ilmu, Okay, setiap hari kita dapat sikit demi sikit, insyaAllah kita akan semakin faham, semakin memahami ruqyah, dan baru kita akan nampak ruqyah itu sebenarnya adalah mudah sahaja. Okay, itu saja pada hari ini. Saya juga memohon daripada tuan-tuan dan puan-puan untuk memberikan sedikit sumbangan infak hadiah seikhlas hati kepada kami sebagai panel admin, sebagai panel yang memberikan kuliah, supaya sedikit infak tuan-tuan dan puan-puan akan memberikan kami semangat juga sikit untuk menyediakan slide dan sebagainya. Tak perlu banyak, RM5, RM10 pun alhamdulillah, masya-Allah tabarakallah, sangat bermakna bagi kami. Okey, saya tutup majlis dengan tasbih kifarah dan surah Al-As. Alhamdulillah, insyaAllah sehingga kita berjumpa lagi di minggu hadapan untuk tajuk yang seterusnya, tajuk yang lain. InsyaAllah kita berjumpa lagi di minggu hadapan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.